아, 귀신아리 분죠? 아, 처음 봐라, 나 처음, 처음, 처음. 이분아? 아미 고마워, 이따가 만나봐. 나소마, 무슨 클래스 건다? 잉글리시코 만두대? 나는 진짜 잉글리시코 가르쳐 피겠네. 만봉겐다, 나소마. 자, 잉글리시 만두는데, 나소? 맞아. 아니, 맞나? 아차. 나소 가르쳐 피는 분이? 타이가르코 가루치 마이무나 한자살 마이 남미야간 타이 만자살 왜 타이가르코데 가루치데 마차왜 라잇 나 숨나가나 만난 오 맞자 건비 아니야 아니 맞지 않는데 너무 마스터는 나고 구분돼 난 멀려 마스터를 거지 누나 우이나 그래 어 맞자 손님 등으로 나 송 마이크 걸프톡가 시샤시샤 톡탑톡탑 나하고 시키면 또 이따가 나좀 내카면 이게 아 이번에 뭐 내가 소망아 애 믿고 시켰겠노 애 Biarkan zaman cepat. Kelas ni semua ibarat cik tak deh. Deh, dah tu nak selam ni mana? Acung aku cakap tak. Hai, ibarat besok, tunggu besok. Nanti panis ni ibarat nonton orang. Hai, nasung ah, ang ni boleh temu lapisan lapisan ha, gray gray mungkin boleh ni. ग्रैग्रैम ग्रंबो दुक्के ने मंजाव दे ए नु ग्रैग्रैम ग्रंबो हाय ए ग्रैग्रैम ए ग्रैग्रैम बी ग्रैग्रैम सात आसुम ग्रैग्रैम ने मुख्य ना करना ए नु ए ने ग्रैग्रैम ग्रंबो ए नु ग्रैग्रैम ने ना करना मार Nah, semua mai tak kini mengtoka. Enu, grey-grey ha. Enu, A ni grey-grey mengrumbo. B ni de, B ni grey-grey mengrumbo. Hai, A. A grey-grey. B. B grey-grey. Ayah, nak semua bicara macam ni. Ayah, canggung ni beranjak, jangan masuk. Ayah, toket, mana nak semua dah jangan masuk, jangan masuk.